Assalamualaikum and welcome back to my channel Muhammad Angah. So hari ni kita nak buat apa? Hari ni motor V7, LC V7 nak masuk lampu zipat, Swiss NVX kiri kanan, add-on choke dengan add-on double signal. Tolong korang subscribe, share dan like. Aku nak tunjukkan cara-cara untuk tukar lampu zipat dan Swiss NVX PMP. Okay, first kali kita kena buka kepala. Ada 6 skru cover set kepala. Kita kena buka. Nanti kita tanggalkan kepala dulu . Lepas tu kita tanggalkan Swiss kanan dan soket. Kita keluarkan Swiss kanan. Lepas tu kita tanggalkan Swiss kiri. Ada 3 skru untuk Swiss kiri. Satu sini, 2 lagi untuk bracket ni. Okay, kita tanggalkan Swiss kiri. Okay, belah kiri ada choke. Kita kena buka satu skru untuk choke. Kita tanggalkan, keluarkan kabel. Dan kita keluarkan dia punya bracket dalam tu. Ada 2. Okay, next. Soket merah ni kita kena tanggalkan dulu dari Swiss kiri. Lepas tu ada 2 wayar hijau dengan kuning. Kita kena tanggalkan untuk kita cabut Swiss kiri asal ori motor. Okay, ni Swiss on Swiss starter LC . Untuk kita cabut dulu soket 2 pin dia ni. Sebab kita nak pakai dekat Swiss NVX kanan. Original Vietnam. Kita kena ambil soket putih ni. Okay, ni Swiss kanan NVX. Okay, kita nak tanggalkan soket putih original Vietnam ni. Sebab dia pakai 3 tapi dia 2 wayar je. So kita tanggalkan soket putih original Vietnam ni. Kita masukkan Swiss ori motor tadi. Okay, ni pin dia. Kita kena pasang balik. Kita kena congkel ke atas supaya dia boleh lock dekat soket 2 pin. Okay, kita masukkan ikut balik asal macam original. Kita dah congkel tadi, so bila kita tekan memang dia boleh lock terus. And then kita pasang Swiss kanan NVX ke LC. Kita tekan sampai fit. Then kita screw balik. Wire kita susun cantik-cantik. Okay, ini Swiss original kiri LC . Kita tanggalkan rumah choke original motor LC. Ada 2 skru. Tanggalkan. Okay, ini Swiss kiri NVX original. Dah siap tebuk. Okay, ini proses dia aku tebuk . Okay, aku gunakan rumah housing choke asal ori motor untuk marking lubang bagi sama. And then kita tabuk cun-cun. Lubang dah cun. Okay, ni Swiss NVX kiri. Kita nak tukar dia punya Swiss double signal. Cara dia, kita kena buka skru dalam ni. Ada 1 skru bunga. Tanggalkan. Okay, dekat wayar 3 ni kita kena cabut dia punya seletik hitam ni. And then ni kita kena pakai screwdriver yang lepeh. Kita tolak kiri dan kanan. Dia ada lock kat tepi tu. Tolak, tolak. And then kita boleh tolak Swiss tu keluar ke depan. Tarik ke depan. And then kita masukkan double signal punya Swiss PMP. Masuk balik macam original tadi. Masukkan. Tekan sampai bunyi tap. Okay, then kita boleh skru balik lah. Susun wire tu cantik-cantik. And kita skru macam asal original motor. And then ni kita boleh dah masukkan Huma housing choke. Sebab kita dah tabuk tadi kan. Kita skru balik.
Okey, dah cun. Dah bersini pun dah ni. So nak masukkan, kita masukkan balik dia punya washer gold and then dia punya yang bunga ni. Okay, kita masukkan kabel, choke, pusing. Okey, lepas tu kita masukkan ke Swiss NVX kiri. Kita tarik sikit bagi dia masuk dalam lubang tu. And then kita boleh screw balik lah. Choke. So choke dah boleh pakai. Macam original motor LC. Okay, kita pasang kemas-kemas switch kiri. And then kita boleh screw balik. Satu screw bunga. And then dua lagi screw bunga panjang untuk bracket belah dalam ni. Okey, ini wire starter belah kanan, kita boleh cucuk terus sebab kita dah tukar soket putih tadi. Okey, ini wire PMP untuk on off lampu. Okey, yang merah dengan hitam ni kena belah switch on off. Okey, yang soket putih 3 ni kita boleh cucuk terus ke soket warna merah. Okey, PMP saja. Okey, yang wire yang bakinya kita boleh susun ke belakang supaya kemas dan tak terlalu wire tu ke hadapan supaya tak berlaga dengan lampu. Kita kena kemaskan wire. Okey, ada 3 wire ni, hitam, hijau dengan kuning. Okey, switch NVX kiri ada 3 soket. Yang merah ni kita boleh cucuk terus ke soket putih dari wire PMP. Hijau, kuning dan hitam. Okey, ada wire hijau ni. Kita boleh cucuk ke wire hijau dari original motor. Memang dah ada pin kita buat. Boleh cucuk terus. Dan warna kuning pun sama. Cucuk terus. Sebab wire PMP kita dah buat ni kan. Okey, ni untuk wire buat DC ya, direct battery. Kita tanggalkan soket yang ada 6 wire. Kita tengok ada wire coklat. Bawah pun wire coklat. So kita kena loop wire merah tadi ke wire coklat tadi. Jangan terlalu tebal ya, wire yang kuprum dalam tu. Kita jangan bagi dia touching dengan wire sebelah supaya tak terbakar. So kita boleh selitkan ke wire coklat dan kita boleh tutup balik soket putih tu. Okey, untuk kekemasan kita pakai tape hitam ni untuk tutup soket putih supaya tak berlaga dengan wire lain. Okey, ni wire PMP yang ada 6 pin, 2 pin dan 3 pin . Okey, ada 6 pin ni, kita boleh cucuk ke soket merah PMP saja. Terus cucuk ke soket merah Orimoto. And then kita boleh ikut balik yang 2 pin dari switch kiri, cucuk terus ke wire PMP 2 pin. And then 3 pin kita boleh cucuk ke terus wire PMP 3 pin. Okey, semua dah siap. Kita boleh susun balik wire bagi kemas supaya wire tidak terlalu. Okey, ini untuk buka cover tepi belah kanan . Kita buka skru bunga. Ni nut size 10. Untuk V7 dia ada Allen key dekat bawah ni satu. And then kita buka skru bunga dekat bawah ni untuk buka kepak kiri. So kita boleh buka kepak kanan untuk kita buat on off engine. So ada wire PMP warna merah hitam ni panjang. Ada satu baki, satu lagi soket di switch kanan warna hitam. Cucuk wire PMP yang panjang tadi ke soket hitam. Susun kemas-kemas dan tarik ke bawah dan keluar di sebelah kanan kepak yang kita buka tadi. Okay, dua wire dah terkeluar. So kita dah buat dia punya soket. Okay, ni ada coil plug. Ada satu wire hitam, kita boleh tanggalkan sebelah sini. Soket macam wire PMP juga. So kita tepikan. And then untuk wire ni kita boleh pakai wire merah, cucuk balik ke coil plug. Okay. Okay, ni ada satu lagi ni. Getah ni kita buka. Nanti kita masuk balik kat wire. Yang ni kita potong . Potong sebab kita keluarkan dia punya
wire kuprum tu dalam tu, and then kita lilit ke wire coil plug yang dah tercabut tadi, and then kita boleh balut dengan tape hitam supaya tak tertanggal lagi baik, dan kita susun semula wire tu ke dalam, and then kita boleh tutup balik lah kepak kanan ni, dah settle on off engine. Kita boleh screw balik ke kemas nut 10, Allen key dan screwdriver bunga. Okay, untuk lampu zipat ada 2 skru bunga dan 1 nut 10. Tanggalkan lampu standard, ada bawah ni dia punya washer. Okay, untuk lampu zipat smoke PMP saja, masukkan washer bawah ni saiz 10, pasang ke cover set kepala. Okay, kita boleh masukkan balik nut 10 kat bawah ni, kita ketatkan. Okay, ini kita screw balik untuk bagi lampu tu ikat ke kepala. Okay, siap. Kita pasang semula lampu kepala ke motor dan kita screw balik kemas 6 skru untuk kepala. Okay, untuk bahagian relay, kita boleh cabut saja bawah dada ni, relay standard ke relay double signal. Ni relay double signal eh, cucuk saja dan kita pasang semula ke soket atas untuk dia tergantung semula kembali kepada asal. And then untuk lampu dada, kita nak buat DC, kita kena buka dada lah. Tanggalkan 2 skru depan dan 2 skru di inner. Tanggalkan dada. And then dari lampu dada, kita ada 2 wire, kita cabut dan keluarkan macam ni. Ada satu wire PMP yang ada soket Y, kita cucukkan kiri dan kanan supaya dia jadi satu. Kita kemaskan, and then untuk lebih kuat kita tape lah, and then kita tarik ke atas, dari bawah kita susun cantik-cantik, dan kita akan ambil wire ni, kita akan loopkan ke soket horn belah kiri dari hadapan, and then untuk elakkan dia tercabut, kita boleh cable tight dia supaya dia tak mudah cabut. Ok, so dah dada dah siap, kita boleh pasang semula dada dan cover horn V7 siap pasang.